Maju, maju. Maju, maju. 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 Ah. Belok, belok, belok. Mengai, ma, belok. Jangan tabrakan, jangan tabrakan. Adik belok. Ajam belok, nak. Ajam belok, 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 belok. Mau belok, belok. Belok. Sok kali ni ya. Jangan ditabrak tiangnya ya. Iya. Eh. Ajam belok, ajam belok, belok, belok kanan. Putar. Terus, terus. Belok lagi. Maju tengah ya, terus. Nah. Awal belok, awal belok. Ah, jangan ditabrak. Ajam belok, belok. Iya. Belok, belok, belok. Belok sana. Ayo, belok. Adik, belok, adik. Belok.